Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulil Rabbil Alamin Nabiina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd Muslimin dan muslimat pada Jum'ah sekalian Alhamdulillah pada malam ni Khamis 18 hari bulan 4 24 kita dikunjungi oleh saudara ustaz ataupun terkenal dengan nama Bro Lim Choi Soon seorang pendakwah yang kerja dia melatih para pendakwah dan juga turun padang berdakwah kepada khususnya kepada orang-orang bukan Islam di Malaysia dan juga di luar Malaysia. Jadi malam ni kita minta supaya biasa dia ustaz dah sama istilah dia panggil bro ha, bro bro lim uh, ustaz bro lim malam ni akan ceramah kepada kita tentang pengalaman dia dalam berdakwah kita nak dengar juga dakwah orang bukan Islam mana senang dengan dakwah orang Islam dah supaya berubah jadi lebih baik jadi malam ni bukan Abu Anas sekadar pengurusi saja maka pihak kita Masjid Ar-Rahman Pondok Sungai Durian eh uh, menjemput dan persilakan saudara Bro Lim untuk menyampaikan ucapan kepada pelajar-pelajar kita, kepada warga pondok, warga masjid dan warga pencinta ilmu di alam maya. Dipersilakan. Fadzal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan izin dan rahmatnya kita dapat bertemu dan uh, malam ni saya akan cerita mengenai hijrah diri saya dan juga dakwah kepada adik-adik semua. Tapi sebelum itu boleh tak saya nak minta kebenaran untuk memperkenalkan sebesar sedikit mengenai diri saya dulu? Bolehkah? Sebab pepatah Melayu kata tak kenal maka tak cinta. Betul? Betul. Itu pepatah Melayu. Nak dengar tak pepatah Cina? Pepatah Cina kata nanti sudah cinta banyak pening kepala. Okey, secara ringkas beberapa perkara tentang diri saya. Yang pertama, nama saya. Okey. Lim Jui Sun. Lim Jui Sun adalah nama saya sebelum Islam. Nama lama. Nama zaman jahiliah. Selepas memeluk agama Islam, nama Islam saya sekarang adalah Lim Jui Sun. Sama ke beza? Sama ke beza? Sikit beza. Tajwid dia beza. Saya tak tukar nama. Saya orang pertama di Malaysia yang memeluk Islam yang tak tukar nama. Adik-adik semua nak tahu tak kenapa saya tak tukar nama? Nak tahu sebab dia? Jawapan pendek suka hati saya. Saya tak tukar nama. Sebenarnya mengikut kajian saya, kefahaman saya, nama Islam adalah nama yang mempunyai makna yang baik, maksud yang baik. Tak semestinya perlu dalam bahasa Arab. Tak semestinya perlu dalam bahasa Arab ataupun bahasa Melayu. Yang penting makna yang baik, maksud yang baik. Dan kajian saya pula dapat dapati, saya dapati bahawa rupa-rupanya bila seseorang tu masuk Islam zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau dia daripada bangsa lain, kaum lain, secara umumnya Nabi tak suruh mereka tukar nama. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak suruh mereka tukar nama. Selagi nama mereka tidak mempunyai unsur syirik, nama mereka tidak mempunyai makna maksud yang tidak elok, baginda tak suruh mereka tukar nama. Mereka kekalkan nama. Apa bukti? Adik kenal tak Salman Al-Farisi? Dia orang Arab ke Parsi? Dia kekalkan nama Parsi Bilal bin Rabah Bilal, orang Arab ke orang Afrika? Ya. Eh, dia kekalkan nama Afrika Lim Juisun, orang Arab ke orang Malaysia? Faham ke? Selagi nama itu tidak mempunyai unsur syirik Nama itu tidak mempunyai makna yang tidak elok Itulah nama Islam So, saya kekalkan nama Tak tukar nama apa makna nama saya? Ha, kalau kekal kita nak tahu makna kan? Lim, nama keluarga. Dia bukan nama saya, nama keluarga. Kenal tak Michael Jackson? Wah, sini banyak belajar. Jackson tu nama keluarga dia. Lim tu nama keluarga saya. Saya daripada pokok Lim lah, keluarga Lim. Okay? Nama kedua saya, Jui, ditujuk kepada nama keturunan. Saya berketurunan yang ke-27. Dalam keluarga Lim ini, Sun nama diri saya Lim Juisun berarti menuju kejayaan. Kamu dengar tak azan tadi? Hayalan Fala dia panggil nama saya lah. Okay, so itu maksud nama saya. So saya masuk Islam dan saya tak tukar nama, kekalkan nama China sebagai nama Islam saya. Surah tahu kan kenapa? Sebab ni apa kan? Suka hati saya. Okay. Hari ini saya nak berkongsi sedikit tentang hijrah saya. Macam mana saya boleh berhijrah ke agama Islam. Hijrah saya ini bukan sekali. Saya ada tiga peringkat hijrah saya. Saya pernah beragama, saya gunakan BTC. Okay? Selama 13 tahun. Saya pernah beragama Kristian selama 14 tahun. Dan saya telah memeluk agama Islam 27 tahun. Macam mana boleh berlaku ni? Mari kita bincang peringkat yang pertama tadi. Saya beragama BTC. Ada tahu tak BTC itu apa? Bukan botak cin. BTC berarti Buddhism, Taoism, Confucianism. Iaitu masyarakat Cina secara umumnya, majoriti mereka ni mereka gabungkan kepercayaan semua ini. Amalkan kesemua ini dalam kehidupan mereka. So dia nak saya namakan BTC. So saya dibesarkan dalam keluarga yang banyak menyembah berhala Saya mempunyai ramai adik-beradik nah, Pernah berlaku beberapa peristiwa yang buat brother Lim ni menolak menyembah berhala Beberapa peristiwa, saya bagi contoh Dalam rumah saya, uh, pernah satu situasi adalah uh, Ramai adik-beradik jatuh sakit Demam, sesema, batuk dan sebagainya Mak bawa kami pergi klinik Biar doktor cek Makan ubat tak baik-baik Dan mak saya balik rumah sembah Tuhan dia Minta tolonglah sembuhkan anak dia Tak baik-baik juga Maka mak saya mula syak Ni Tuhan ni kurang berkesan So mak dah bawa saya pergi beli Tuhan baru Orang Melayu biasa beli lah ya? So mak bawa saya ke kilang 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 tu memang satu penuh dengan berhala dan saya amat bertuah bila sampai ke kilang itu. Di luar kilang, saya dapat saya dapat menyaksikan dengan mata saya ni macam mana orang buat patung berhala. Macam mana mereka sapu cat. Ha, ada baju dia, rambut dia pun sapu cat kan. Lepas tu ada tempat khas untuk mengeringkan. Bila dah siap, bawa masuk dah kering, bawa masuk ke dalam kilang tu, maka bersedia untuk dijual. So, mak bawa saya ke kilang jumpa Toki tu. Toki tanya mak saya, Makcik Kalau orang Cina dia kata aso Makcik kamu nak beli apa Tuhan oh, Macam pergi pasar beli ikan ya Nak beli ikan apa kan? So dia tanya nak beli Tuhan apa Maka mak ceritalah kepada Toke itu Ramai anak sakit kat rumah Maka ubat tak baik Minta Tuhan bantu pun tak baik-baik Maka dia faham Mak saya nak beli Tuhan yang boleh jaga kesihatan Anak dia Maka cepat-cepat dia keluarkan katalog Tahu tak kenapa dia tak keluarkan Lazada ke Shopee Zaman dulu-dulu mana ada Dalam dulu Katalog saja Dia keluarkan satu katalog ditunjuk mak saya Ada lima Tuhan Lima-lima ni Jaga kesihatan punya Dia kata kalau nak paling hebat Paling mahal tu Kurang asam betul Ada paling hebat Kurang hebat lagi Maka mak saya mestilah Beli paling hebat Bawa balik Mula menyembah Dan petang tu Mak tarik anak-anak semua Sebab ada Tuhan baru kan Anak-anak kena diri sebelah mak Mak cakap dengan Tuhan Mak jadi imam Orang Cina boleh ya Lepas tu anak-anak semua kena buat tangan macam ni So mak cakap dengan itu Tuhan Banyak lama kawan baru mak Saya pun tarik baju mak saya Mak, mak, mak Apa selalu cakap kat dia dia tak jawab Saya dapat hadiah Puh sorry sorry Tuhan sorry sorry anak saya tak dia tak faham dia budak lagi sejak itu saya sangat takut nak tanya soalan dah sebab apa Suruh so, kena satu round dan kemudian di depan rumah saya berlaku satu kebakaran yang besar Tahu, berluka banyak pokok bakar rumah dulu rumah papan so di depan rumah kita tunggu bomba datang lah dan ketua kampung minta kami keluarkan barang-barang berharga tunggu dekat gate. Takut angin kan ni kuat. Api merebak, rumah kita kena bakar, kita kena lari. So kita keluarkan barang-barang berharga tunggu dekat gate. Semasa tunggu dekat gate, datang satu soalan saya mau tanya mak saya. Tapi hati saya sudah 50-50. Mau tanya ke tak mau tanya? 50-50. Alhamdulillah saya tak tanya. Tahu kenapa? Tahu kenapa? Apa soalan saya mau tanya? Saya nak tanya mak saya, mak, kalau api tu merebak, rumah kita kena bakar. Kita kan akan lari. Maka kata betul. Macam mana dengan tuhan-tuhan kita? Mereka akan turun lari bersama ke? Atau duduk di situ tunggu kita datang selamatkan dia? Kalau dia tak boleh selamatkan dirinya, macam mana nak selamatkan kita? So sejak usia muda lagi, fitrah saya menolak menyembah patung berhala. Itu peringkat pertama Peringkat kedua Macam mana saya boleh tertarik kepada agama Kristian pula Di kampung saya ni ada banyak masjid surau Satu-satu gereja Ada satu gereja je Dan pengalaman kami adalah Macam mana kami boleh kenal gereja tu Sebab setiap hari Ahad Mereka akan edarkan makanan kepada orang-orang di kampung itu Semua boleh ambil Free So kita ada persepsi yang baik terhadap orang gereja tu dan ada satu pengalaman saya adalah uh, Saya suka tengok orang main bola Masa usia muda kan So Di kampung saya tiap-tiap petang memang ada perlawanan bola So di kampung saya Majoriti orang Melayu Okay Maka orang Cina, India ni sikit saja Maka terpaksa gabung lah Cina campur India gabung sekali jadi satu tim Biasanya lawan dengan Melayu Dan tiap-tiap petang memang Lawan ni memang Melayu menang Melayu lebih pandai main bola dan petang tu saya pergi tengok mereka lawan tu kali pertama Melayu kalah macam semalam lah. Bayern Munich menang Arsenal 1-0 so apa berlaku bila dah habis main salah seorang budak Melayu tu tak boleh terima kenyataan tak pernah kalah dia tak boleh terima kenyataan dia pergi ke tempat orang bukan Islam ni dia tanya budak Cina tu eh budak Cina Aku dengar you kat rumah ni You sembah patung berhala Betul Ada rumah patung ada patung berhala? Dia kata ah, ya, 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 betul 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 Maka dia tanya budak Cina tu Kamu tak tahu kah itu patung berhala kan manusia cipta dengan tangan eh, Tak boleh buat dakwah macam tu tau Ini saya cerita dulu-dulu Apa yang berlaku Ya Tak boleh gunakan ini untuk dakwah tau Faham tak? Ini jadi gaduh Saya hanya bagi tahu cerita So dia nak cari gaduh bukan dengan orang negeri lain Dia nak cari gaduh dengan orang Melaka Tak orang Melaka tak? Orang Melaka ni kalau China, India ni Cakap Melayu ni boleh tahan jugalah Sekadar nak gaduh tak kalah Maka budak China pun tanya balik budak Melayu tu Eh aku dengar you orang Melayu menghadap menghadapkan dinding Betulkah? Dia kata betul lah Eh dinding pun manusia cipta dengan tangan Satu sama tapi budak Melayu tu dia pandai sikit. Dia mungkin anak ulama kot. Hmm. Dia tak dia cakap dengan budak Cina tu dia kata, "Pakailah otak sikit." Oi, oh, sikit. Dia kata, "Apa yang dicipta pun, yang dicipta pun kamu pun tak boleh lihat dengan mata kasar kamu. Macam mana kamu nak lihat pencipta?" Dia tanya, "Boleh tak kamu lihat udara?" Tanpa udara boleh hidup tak? Tak boleh. Nah, ini udara ciptaan Tuhan. Okey, yang dicipta pun kamu tak boleh lihat. Macam mana kamu nak lihat Tuhan? Uh, bagi saya hebat ni hujan ni. Budak Melayu tanya lagi. Nampak tak matahari? Bukan bukan cahaya matahari, nampak tak boleh lihat tak dengan mata kasar kita matahari? Tak nampak. Ini matahari juga salah satu ciptaan Tuhan. Yang dicipta pun kamu tak boleh lihat dengan mata kasar kamu. Macam mana kamu nak lihat Tuhan tu? Wow. Bagi saya ini hujan ni memang main peranan amat besar untuk untuk membentuk pemikiran saya. Saya mula tanya diri saya, "Lim, tanpa udara kamu boleh hidup tak?" Tak boleh. Tanpa matahari boleh hidup tak? Pun tak boleh. Tanpa patung berhala boleh hidup tak? Boleh. Mana ada patung berhala? So bagi saya, berarti apa apa yang kita boleh lihat tak hebat Tak hebat So Saya Ini yang buat saya ni Mula Nak hijrah Saya tertarik kepada Sebab itu main bola kan Dan kami ada pengalaman main bola Dan pernah Setiap, setiap kali kita main bola kat playground Playground tu satu taman Yang ada Tempat yang Padang yang cantik Sebelah padang tu Dia ada surau atau masjid Saya tak ingat tak boleh beza dulu kan masjid atau surau kira masjidlah kan dan pernah kita nak pergi main bola kat situ ada setengah-setengah karya bukan semua setengah-setengah karya di situ dia tak selesa kaum lain bangsa lain main kat situ dia halau kami pi jangan main kat sini so kami pun sepatutnya bila orang dah datang main bola dekat masjid surau kita kena buat apa sepatutnya berkawan dengan dia main bola dengan dia Cuba menyampaikan dakwah kat dia. Betul tak? Sebaliknya, kita hal, dia halau kami. Maka kami terpaksa pergi cari tempat lain. Dan kami ingat lagi, ada sebuah gereja di situ. Di belakang gereja tu ada padang. Maka kami pergi jumpa. Nama dia dipanggil pastor. Pendeta faham tak? Atau saya kata padri faham? Ah, ha, Saya gunakan padri lah, senang cerita. Maka kami ramai-ramai pergi jumpa padri tanya kepada padri nak minta kebenaran padri kami nak main bola gunakan padang gereja ni boleh dia kata you are most welcome dia sangat suka alu-alu kan so dibenarkan kami main bola kat gereja tak ada limit tak main pagi boleh petang boleh malam boleh so kita tiap-tiap hari balik dari sekolah akan pergi ke padang gereja main bola bukan pergi gereja nak pergi padang gereja je nak main bola aje kadang-kadang bola tu terkena cermin tingkat pecah itu padri dia tak marah. Dia kata tak apa-apa. Apa. Teruskan, teruskan. Nanti kita ganti. Kadang-kadang kena spotlight pecah. Spotlight tu mahal. Dia kata tak apa-apa. Apa. Teruskan, teruskan main. Nanti kita ganti. Saya nak tanya, kalau orang bukan Islam main bola di di kawasan sini, terkena cermin tingkat pecah, pengurusi masjid cakap apa? Hello. Satu saja pecah, pecahlah semua. Tak kisah pun nanti kita ganti. Ada. Tengok, cara mereka berdakwah dia nak buat kita rasa apa selesa kan bukan saja dia tak marah setiap kali habis main bola disediakan makanan dan minuman untuk kami makanan dan minuman duduk bersama borak-borak dengan kita gurau tanya khabar tanya bapa-bapa kerja apa dan sebagainya yang paling best dia offer kami tuition free dalam gereja tu Tahu tak tuition? Free. Rasa-rasa kamu duduk di, Kamu datang pada merata tempat kan? Di, di kampung kamu, ada masjid kan? Akan buat tak tuition free bagi orang bukan Islam? Kamu rasa-rasa? Kalau tanya saya, selagi saya hidup dia tak mungkin berlaku. Melainkan kamu lantik saya sebagai pengerusi masjid. Baru ada peluang berlaku. Nampak tak cara mereka berdakwah? Dia tak cakap agama. Dia biar kamu main Dia kasih kamu makan Sehingga kami terhutang budi Tuition pun free Selepas berbulan-bulan main Barulah dia nak ajak kami masuk ke gereja Pergi gereja pun bukan pergi buat apa-apa Pergi menyambut Christmas Pergi happy-happy saja Pergi dengar uh, nyanyi lagu Dengar khutbah sedikit Makan-makan makan, Lepas tu bagi hadiah So mula-mula kami cuba bagi macam-macam alasan untuk tak nak pergi ke oh. Tapi kawan saya kata, "Padri, kami bukan Kristian lah." Dia kata, "Jangan risau anakku," dia kata. "Ini rumah Tuhan untuk semua." Pernah kamu dengar imam kata ini rumah Tuhan untuk semua orang? Atau untuk orang Islam saja? So kami pun terpaksa pergilah. Kalau takut tak pergi nanti kan tak benarkan kita main bola kat gereja. So pagi Christmas tu kita semua pakai smart-smart pergi. Yang saya saya rasa amat terharu sebab padri itu dengan ketua-ketua gereja tu mereka tunggu dekat gate tau bukan dekat sini tunggu dekat gate pintu masuk tu dan menyambut satu persatu. Ha ah, Lim, thank you so much for coming. Wah, mereka menyambut kami. Kami baru belasan tahun dianggap kami macam VIP. Dan bila kita masuk bila saya masuk dalam gereja tu saya rasa wow Tahu kenapa? Cantiknya Besinya Yang paling best Mereka beratur Karyanya beratur Tepuk tangan nyanyi lagu untuk Mengalu-alukan Welcome kami Wow Bestnya saya tak pernah dilayan, Orang layan saya begini Sebelum mula majlis Saya sempat pergi tandas Sebelum bulan masjid kita Tanda saya berkata, sangat bersih Lebih bersih daripada tanda semua saya Boleh jadi bilik tidur Saya selepas masuk Islam ya, Sering kali dijemput oleh surau masjid Bukan di sini lah Ke negeri lain lah Okey Sebelum saya bagi kuliah Biasanya saya akan pergi tanda dulu Ada setengah-setengah masjid dan surau Bila saya lalu itu tanda saja Saya tak jadi mau masuk Saya tekan break Tahu kenapa? sebab bau dia pekat. Ada setengah-setengah masih surau. Hayo, dia special sikit. Nak nak buang air, satu tangan kena letak belakang. Kenapa? Tahan pintu tu. Sebab dia tak ada tak ada kunci. Baru saya faham orang Islam rupa rupanya tandas dia mereka sangat kuat tawakal. Ada yang siap lepas dah dah selesai Flash tak ada Barang-barang semua tu hilang Wah Itu pun sapu Saya terkejut ni Tapi Bila masuk ke dalam Nyanyi lagu Doa Yang paling menarik perhatian saya adalah Kutbah dia Bila dia bagi kutbah Mereka tak cerita tentang hukum hakam punya Dia bagi kutbah Dia bagi motivasi dia cakap tentang kisah tentang Nabi-Nabi ni. -Nabi Okey, ujian yang dilalui oleh Nabi. Okey, macam mana boleh jadikan sebagai pengajaran untuk hidup kita? Macam mana boleh jadi motivasi untuk kita? Dan bila kamu masuk ke dalam, seolah-olah kamu masuk tinggal bateri 5%. Tapi bila kamu keluar, 85%. Dia macam charge. Tapi bila saya dah masuk Islam, saya pergi uh, solat Jumaat, khutbah Jumaat. Tapi saya dengar khutbah Jumaat di Malaysia ni ada lain sikit. Tahu kenapa? Dia akan mula dengan alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Oh dia akan seolah-olah dia nak orang semua ni bersedia untuk rehat, tidur. Jumaat ini sepatutnya khutbah tu adalah untuk apa? Untuk memperbetulkan akidah umat Islam Untuk memotivasikan Lelaki Sebab kita ketua dalam rumah Kita suami, kita anak Supaya kita jadi orang yang bertanggungjawab Kita memperbetulkan salah faham mereka Sepatutnya khutbah tu adalah Khutbah yang memotivasikan Bagi motivasi Tapi sebaliknya di Malaysia ni Baca teks Betulkah? Kamu rasa best tak? Tak payah cakap best Sana saya dengar sekali 20-30 tahun kemudian pun Saya masih boleh ingat lagi itu cerita Yang saya dah masuk Islam ni Jarang-jarang Oh bukan Kadang-kadang Nak khutbah yang saya boleh ingat Payah Sebab baca teks Faham ke? Sepatutnya kita memberi khutbah Present Not read saya rasa cukuplah sampai masanya di Malaysia kita perlu pergi ke peringkat yang seterusnya. Kalau tidak kadang-kadang sia-sia orang datang ramai-ramai tak dapat apa-apa. Dan habis khutbah, dengar, Jumaat keluar seperti biasa. Tak ada perubahan dalam kehidupan dia. So, dan akhir sekali apa berlaku? Makan minum, setiap orang dapat satu hadiah. Oh, seronok kami semua ni. Dan kami rasa, wow, bestnya. Orang sana begitu peramah sekali, begitu baik sekali. Keadaan begitu sesyok, sedap sekali. Dan tiap-tiap minggu kami pergi. Akhirnya, lebih 90% remaja di tempat saya, semua memeluk agama Kristian. Tak ada orang masuk Islam. Di peringkat kedua. Dan macam mana saya boleh memeluk agama Islam Tadi saya cakap tadi semua ni Mukadimah je yang dengar macam mana saya boleh memeluk agama Islam kan? Sebenarnya <coughs> um, Macam mana saya boleh memeluk agama Islam Kisahnya mula daripada satu tempat hiburan yang beroperasi malam-malam punya Namanya panggil Disco Adik sini tahu Disco tu apa? Ini semua kaki masjid Mana tahu Disco tu apa? Disco ni adalah tempat orang mengaji tengah malam ya? Dia ada lampu Dia ada lagu Bising sangat Ha, tempat orang mengaji tengah malam Dan saya pergi ke disko tu Saya terjumpa seorang haji Apa saya? Oh, haji tu dia kerja sebagai pegawai keselamatan Bangsa Dan haji ni orang yang baik Tak kacau perempuan Tak minum Baik orangnya Hanya kerja sebagai security Dan saya berkesempatan berkawan dengan dia Dan kami jadi kawan baik Suatu malam Dia cakap dengan saya Lim Pagi nanti Sebab disko habis pagi <laughs> Dia kata 2-3 dua, dua, pagi nanti Bila dah habis disko Dia nak jemput saya ke rumah dia Ada orang jemput pergi rumah 2-3 pagi Dia kata sesuatu yang best Dia nak rekomen saya Wah aku pun syok pergilah Sampai rumah dia bagi saya kopi okau hmm. Dengan biskut Jacob Sekarang kita tak makan Jacob lagi ada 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 produk baru punya. Malaysia punya apa? Apa apa pun tak apa. Kita makan Malaysia punya produk. Okey. So, rupa rupanya dia ajak saya ke rumah dia, dia nak share, dia nak berkongsi satu video debat. Tahu debat tak? Debate antara Sheikh Ahmad Didat dengan Jimmy Swaggart. Jimmy Swaggart adalah pastor Protestant yang paling hebat di dunia dalam tahun 80-an, 90-an. Kalau saya cakap tempat dia, tempat gereja dia, ha, huh, kamu akan terkejut. Tahu tak orang yang nak pergi tempat, nak pergi gereja dia, orang pakai kereta limosin yang besar-besar, dia ada tempat untuk helikopter punya orang datang dengan helikopter. Dan satu kali khutbah, satu kali ceramah hari Ahad, kutipan tu tahun 80-an lebih 2 juta. US dollar kutipan sekali cakap dan dia ada Bible school di situ so dia paling hebat dan dia berdebat dengan Sheikh Ahmad Didat di Amerika dan tajuk debat tu adalah is the Bible God's words adakah Bible tu kalam Allah wah selepas saya tonton tip itu kan I Christian dulu dia kan Muslim Islam kan sama-sama jumpa ke disko Okay. So, selepas tonton tape itu, panas. Tahu tak panas? Bukan cuaca panas. Darah saya mengalir laju. Panas. Sebab apa? Sebab Sheikh Ahmad Didat gunakan 40 minit. Okay. Dia kata, dia kata, the Holy Bible tu bukan kalam Allah. Dia kalam, dia kata kalam manusia. Dia bagi hujah. Satu. Contoh. Dua. Contoh. Tiga contoh. Selama empat puluh minit. Dan sedih sekali, Jimmy Sragat tak dapat, tak mampu nak bantah. Tak mampu nak buktikan dia salah. So, sebagai seorang Kristian pada masa itu, saya tergugat tak? Akidah saya. So, apa saya buat? Saya minta pinjam tape itu. Saya nak bawa balik, saya nak tengok balik, saya nak buka kitab untuk cek. Okey, tengok betul ke tak betul ni orang tua ni. Dan setiap kali saya cek, eh ada lah. Saya nak marah tak tahu nak marah kat mana. Dia bukan dia bukan fitnah, dia bukan tipu. Memang ada dalam kitab tu. Setiap, kali nak marah ada dalam kitab. Eh, takkanlah ada lah semua ni dalam kitab. So saya mula nak buat kajian. Saya tak tak tahan lagi dah. Saya kalau saya nak kekal dalam agama ni, saya kena buat kajian. Maka saya pergi beli tape-tape -tap semua. Tahu tak berapa tape di Malaysia yang ada? Yang bawa masuk ke Malaysia 89 tajuk Setiap tajuk 2 tip atau 3 tip Ada yang 4 tip Tahu you know tak berapa harga semua tu Keseluruhannya tambah sedikit buku Maka belanja RM10,000 Sanggup tak kamu belanja RM10,000 Sekarang adik-adik kamu semua boleh dapat free Pergi YouTube aja. You get free of charge Zaman saya kena beli VHS saya gunakan 2-3 tahun buat kajian Selepas 2-3 tahun Saya ada kesimpulan bagi diri saya Tahu kesimpulan Bagi diri saya Saya dapati bahawa Banyak perkara yang ada dalam kitab tu Bagi diri saya Saya susah nak terima Saya susah nak terima Sebab mereka bagi sifat yang salah kepada Tuhan Yang buat saya menolak yang, yang saya nak cerita adalah ini pengalaman saya, bukan saya nak pergi kutuk agama lain, saya nak bagi tahu ini pengalaman saya buat apa yang buat saya tak boleh terima. Saya bagi contoh. Dalam kitabnya yang bernama Genesis chapter number 2 Verse number 2 and 3. Dalam kitab sebut, And God create the heaven and the earth in six days, but on the seven days, God rested. Dia kata, Tuhan menciptakan alam ini dalam enam hari. Pada hari yang ketujuh, Tuhan beristirahat. Rehat ni sifat Tuhan ke manusia? Kalau manusia siapa yang tulis cerita tu? Tuhan kan manusia? Ah, dia bagi sifat yang salah kepada Tuhan. Walaupun ayat itu dalam bahasa Hebrunya bukan rehat, berhenti daripada mencipta. Walaupun, tetapi dalam terjemahan dalam kitab agama dunia semua kata berhenti, eh, semua kata eh, rehat. Masalahnya ada satu ayat lagi in the book of Exodus chapter 31 verse 17. Dia kata he rested and was refreshed. Dia beristirahat dan dia rasa segar. Kalau rasa segar maksudnya dia beristirahat bukan berhenti daripada mencipta. So itulah buat saya susah nak terima sebab bagi sifat yang salah kepada Tuhan. Saya baca lagi in the book of um, Genesis bab 6 ayat 6 dalam kitab tu sebut dia kata and God regret create human on earth. Dia kata Tuhan menyesal menciptakan manusia di muka bumi ini. Apa maksud menyesal? Seolah-olah bagi gambaran Tuhan ini dia tak tahu masa depan. Dia suruh cipta <tuh> silap aku cipta budak Cina ni. Kalau mata dia bersaka handsome. <tuh> Ini bagi gambaran Tuhan tak ada ilmu masa depan. Dia bagi sifat yang salah kepada Tuhan. Nah inilah yang buat saya susah nak terima. Saya baca lagi. In the book of Genesis, chapter number one. Dia cerita tentang kejadian Tuhan menciptakan alam ini. Kejadian. Dia kata ciptaan Tuhan pada hari pertama, cahaya siang dan malam. Hari kedua, langit Hari ketiga, bumi. Hari keempat, matahari. Hari kelima, binatang laut, seafood. Hari keenam, manusia. Hari yang ketujuh, resti rehat. Mari kita tengok hari pertama tadi. Ciptaan Tuhan pada hari pertama. Ada cahaya, ada siang dan malam. Adik-adik, tahu tak macam mana kita dapat fenomena siang dan malam? Dia putaran matahari dan putaran bumi. Baru kita dapat siang dan malam, betul tak? Tapi bumi dicipta hari yang ketiga, matahari dicipta hari yang keempat. Macam mana hari pertama boleh ada siang dan malam? Matahari, bumi belum dicipta, matahari belum dicipta. Mana mungkin boleh ada siang dan malam? Nah, hari pertama ciptaan Tuhan ada cahaya. Cahaya itu datang pada mana? Matahari kan? Tapi matahari dicipta hari yang keempat. Macam mana hari pertama sudah ada cahaya Itu cahaya apa Yang paling penting Macam mana dia boleh ada hari pertama pada hari pertama Adik-adik nah, tak faham kan Untuk dapat satu hari Semalam Rabu Hari ini Kamis Daripada Rabu ke Kamis Kita perlu ada bumi berputar dan matahari berputar Sekarang ni bumi belum dicipta Matahari pun belum dicipta So macam mana dia boleh ada hari pertama pada hari pertama Faham tak dia? Dan semua ini tak mungkin jadi kalam Allah Ini kalam manusia Dia bercanggah dengan fakta sains So kalau kalam Allah Dia tak mungkin Maka inilah sebahagian Tak ada masa saya nak ulas panjang lebar Ini bagi diri saya Bagi saya Secara umumnya bagi saya Dia bukan kalam Allah Tetapi Dia mengandungi sedikit Kebenaran Sedikit kata-kata Allah Boleh faham tak? Keseluruhannya bukan kalam Allah Tetapi mengandungi sedikit kebenaran Boleh faham tak? Bahasa begini Maka Brother Lim terpaksa tinggalkan Agama itu Dan saya mula kaji agama Islam satu pengalaman saya bila kaji Islam ni Sangat susah Tahu kenapa? Saya tanya kawan Melayu saya Mereka kacau saya pula Bukan tolong saya Alim Mesti pasal perempuan Melayu Mana satu perempuan? Orang tanya Islam dia kata pasal perempuan Melayu Kurang asam betul Ada seorang kawan saya Dia bawa saya pergi masjid Dia kata solat Jumaat Tunggu kat luar Saya tunggu kat luar lah Dia solat habis solat Jumaat Dia bawa saya masuk Dia cakap Imam Ini Cina mau tanya soalan So saya pun tanya itu imam Saya bawa lima soalan Tapi saya dapat jawapan Kelima-lima jawapan sama jawapannya Macam mana boleh sama Saya tanya dia satu soalan Imam tu jawab Wallahu alam bisawab Saya pun tak tahu apa dia cakap Saya tanya lagi Wallahu alam bisawab Lima-lima jawapan sama La ilaha illallah Pening saya Susah nak belajar Islam Tahu tak dulu saya nak belajar, saya nak tanya soalan Saya kena belanja RM50, RM100, RM200 Untuk satu dua soalan Saya kena telefon ke South Africa Telefon Sheikh Ahmad Didat Kawan saya kat sebelah Kita akan kumpulkan duit 5% 5% Kerja dia masuk duit aja. Dulu Phone, uh, ok budak-budak tak tahu lagi Zaman dulu, phone tu masuk duit siling. Kadang-kadang saya tanya sikit, tanya sikit dah RM200 dah habis. Dia nak tanya soalan, tanya orang tempatan masalah. Nampak cabaran. Dan bila saya mula baca Quran. Walaupun saya baca terjemahan dalam bahasa English. okay, ada banyak ayat yang memang sangat menarik bagi diri saya. Saya tak ada masa nak kupas. Ada satu ayat Quran. Adik-adik semua hafal. Surah Al-Baqarah ayat 255. Ayat apa tu? Ayat Kursi, ya. Yeah. Ayat ini adalah ayat yang paling special dalam hidup saya. Kenapa? Sebab ayat ini selesai segala permasalahan yang saya ada. Kekeliruan yang saya ada. Sebab ayat ini adalah ayat yang dipanggil the touchstone of theology. Kalau kamu nak tahu siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan, siapa pencipta, siapa ciptaan, ayat ini Ayat ini kebanyakan kita tahu Kita hafal Tapi kita tak tahu kita ada sesuatu Ini adalah satu mesin yang kita ada Tahu tak mesin? Pernah tak kamu pergi shopping kompleks Kamu beli barang Tiba-tiba kamu bagi seratus ringgit Dia akan scan dulu Tekan butang tu scan Tengok duit tu Yang ori ke yang yang palsu tu Betul? Ini ayat ini adalah mesin tu. Kamu nak tahu siapa Tuhan siapa bukan Tuhan? Letak aja. Oh, ini ciptaan. Ini ciptaan. Kamu boleh bezakan pencipta ciptaan. Saya bagi contoh. Saya bagi contoh. Bila kita sebut tentang agama, okey, apa fokusnya? Fokus utama agama. Tuhanlah. Nak sembah Tuhan buat baik Nak berjaya di dunia dan di akhirat Semua agama begitu secara umumnya Betul tak? Tapi bila kamu tanya mereka Bila kamu tanya mereka Kamu tahu tak macam mana nak bezakan Siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan Tanya non muslim Rasa-rasa dia tahu tak? Siapa pencipta, siapa ciptaan Dia tahu tak? Dia tak tahu Kenapa tak tahu? Pertama Agama tu tak ajar Sebab dia bukan kalam Allah Okay. Kalau ajar, kenapa mereka sembah berhala? Kenapa mereka sembah ciptaan? Kenapa mereka sembah manusia? Sebab mereka tak tahu. Dah Mereka orang baik, niat baik nak sembah Tuhan. Nak buat baik, no problem. Tetapi hanya mereka tak tahu macam mana nak bezakan. Dalam agama Islam bukan sembah Tuhan buat baik. Dalam agama Islam kenal Tuhan dulu. Setuju tak? So, bila saya baca ayat ini, saya gunakan ayat ini maksud ayat ini saya kembangkan jadikan satu perbincangan contoh ah kalau ada pencipta ciptaan pertama kekal siapa kekal pencipta kekal ke ciptaan kekal boleh jawab tak orang sini tak tahu yang kekal abadi itu siapa pencipta ke ciptaan okey pencipta ciptaan kekal tak tak kekal. Boleh bagi contoh tak apa yang tak kekal? manusia, tumbuh-tumbuhan, binatang dan sebagainya. Segala-gala yang ada nyawa dalam alam ini tak ada satu pun kekal betul? Nah, kamu sudah boleh bezakan ciri pertama. Yang kedua, permulaan pengakhiran. Pencipta ada permulaan pengakhiran tak? Tak ada. Ciptaan? Semua ada. Segala-gala yang ada nyawa dalam alam ini ada permulaan, ada pengakhiran. Lahir, garanti mati. Setuju? Kamu sudah boleh bezakan yang kedua. Yang ketiga, masa, ruang dan jisim. Pencipta terikat tak kepada masa, ruang dan jisim? Tak terikat. Ciptaan semua terikat. Kalau kamu belajar fizik, fizik ajar kita segala-gala dalam alam ini semua terikat kepada masa, ruang dan jisim. Kamu dah boleh beza tiga. Yang keempat, bergantung. Pencipta bergantung tak kepada udara, matahari, makan, minum? Ciptaan? Semua bergantung, betul? Last kali, rehat dan tidur Pencipta perlu rehat tidur tak? Ha, tadi kita kan Kawan kita punya agama kan Tuhan dia beristi rehat kan So dia bagi ciri-ciri yang salah Kepada pencipta, nampak tak? Kalau perlu rehat tidur, ciptaan Now, bila kita letak lima-lima ini Pencipta pertama syaratnya kekal Yang kedua Tiada permulaan pengakhiran Yang ketiga, tidak terikat kepada masa ruang dan jisim Yang keempat, tidak bergantung tidak. Yang kelima, tidak rehat dan tidur Betul? Itu ciri-ciri pencipta Ciptaan sebaliknya Dan sekarang ni saya akan tanya Adik-adik semualah Dalam dunia ni ada macam-macam Tuhan Betul tak? Dalam pasaran kita Betul? Okey Bantu saya Bantu saya Tuhan-Tuhan lah Selain daripada Islam Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak Tuhan yang orang sembah Ada tak mana-mana satu Tuhan yang kamu tahu yang ada lima ciri-ciri ini kekal tiada permulaan pengakhiran tidak terikat kepada masa ruang dan jisim tidak bergantung tidak rehat dan tidur ada tak kalau kamu tanya non muslim pun secara umumnya mereka akan kata tak ada selagi fitrah mereka tidak dicemari mereka akan kata tak ada tahu tak bila dia kata tak ada maksudnya apa dia bagi tahu kita itu semua ni tak ada ciri-ciri ketuhanan faham ke itu bukan Tuhan lah Maksudnya Secara indirect Dia dah lafaz La ilaha Dia kata tak ada Dia dah lafaz La ilaha Kalau Tuhan cipta kita Dia akan program tak kita kenal dia Pastilah Kalau isteri kamu lahirkan anak Kamu akan ajar tak Anak panggil kamu bapa Panggil isteri ibu Orang oh, tak tahu Panggil lain lain orang bapa Lain orang ibu Mesti in Natural kan So Tuhan cipta kita dia akan program tak kita. Sebab itulah kita boleh bezakan pencipta dan ciptaan. Saya tak kata agama. Saya kata fitrah. Kita boleh bezakan pencipta dan ciptaan. Dan ayat ini adalah mesin untuk kamu bezakan siapa pencipta siapa ciptaan. Contoh ah. Pencipta ciptaan. Saya letak nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke atas. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kekal ke tak kekal? Tak kekal kan? ciptaan. Dia lahir di Mekah, wafat di Madinah. Betul? Dia ada permulaan permulaan pengakhiran tak? Ada. Dia lahir 570, dia wafat 632. Betul? Maka dia adalah ciptaan. Dia tak ikat tak kepada masa ruang dan jisim? Tak ikat. Dia hidup di dunia ni sampai usia berapa? 63. Maka dia adalah ciptaan Semasa dia hidup dia makan minum tak? Ha, ada had banyak hadis kan? Maka dia adalah ciptaan Dan dia rehat tak? Tidur Maka dia adalah ciptaan Langsung tak ada ciri-ciri ketuhanan Contoh lagi kita tak, Adik kenal tak Sidata Gautama Buddha? Tak kenal? Saya bagi contoh lah Ini orang Cina Anggap dia sebagai guru Sebahagian Sebahagian sembah dia Okey, mari kita tengok dia ada ciri-ciri ketuhanan ke tidak. Letak nama dia ke atas. Siddhartha Gautama Buddha. Dia ada dia kekal ke tak kekal? Dia tak kekal sebab dia dilahir 2500 tahun yang lalu. Dia telah meninggal dunia, maka dia adalah ciptaan. Dia tak kekal. Dia ada permulaan pengakhiran tak? Aduh, dia lahir dan telah meninggal. Ciptaan. Dia tak ikat tak kepada masa ruang dan jisim? Tak ikat. Tahu tak mereka menyambut wisat dia? Wisat dia itu apa? Tahrir dia lahir. Tahrir dia dapat pencerahan. Dan tahrir dia meninggal tarik yang sama dan nah, dia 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 meninggal pada usia 80 tahun maka dia terikat kepada masa dia ciptaan dia bergantung tak dia ada satu mangkuk khas tau pergi rumah ke rumah minta makanan dia dia bergantung dan dia rehat dan tidur so dia ada ciri-ciri ketuhanan tak tak ada satu lagi nabi isa alaihi salam Agama jiran kita anggap dia sebagai anak Tuhan, anggap dia sebagai Tuhan. Tahu tak agama jiran? Ha. Okay, kita tak bincang itulah. Yang apa yang kita nak bincang adalah mengikut kitab dia. Mengikut kitab dia, dia siapa sebenarnya? So kalau kita letak nama Isa AS atau Jesus Christ. Okay, dia kekal ke tak kekal? Dia tak kekal. Dalam kitab dia sebut, dia mati di kayu salib ciptaan dia ada permulaan tak dalam kitab disebut dia dilahir, dia dilahir dia lahir di Bethlehem dia lahir 2000 tahun yang lalu ciptaan dia terikat tak kepada masa dia hidup di muka bumi ini sampai usia 33 tahun saja maka dia adalah ciptaan dia bergantung dia bergantung dia pernah digoda oleh syaitan dan dia berpuasa 40 hari, selepas habis puasa 40 hari, dia sangat lapar, dia pergi cari makanan. Maka dia bergantung dan dia rehat dan tidur. Dia ada ciri-ciri ketuhanan tak? Letaklah apa saja di atas, segala-gala dalam alam ini, semua akan masuk kategori ciptaan. Segala-gala dalam alam ini, semua akan masuk dalam kategori ciptaan. Akhir sekali saya tanya kalau adik-adik semua kamu nak sembah pencipta ke nak sembah ciptaan? Nak sembah ciptaan tak? Bahasa Arab, kalau tak nak sembah ciptaan segala-gala alam ini, la ilaha illallah. Itulah yang buat brother Lim boleh bezakan pencipta dan ciptaan. Yang buat saya okey, memeluk agama Islam sebab saya mula saya mula kenal pencipta yang mencipta alam ini yang mencipta saya. Dan saya boleh Selepas itu saya punya pengislaman bukan kerana orang cakap oh saya punya pengalaman saya mimpi ke apa tarah tarah tarah. Saya benar-benar saya boleh bezakan siapa pencipta siapa ciptaan. Dan tak ada apa-apa dalam alam ini boleh mempunyai ciri-ciri pencipta melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Brother Lee memeluk agama Islam 27 tahun yang lalu. Okey, so ini sedikit hijrah saya. Saya buka sedikit kalau ada soalan adik-adik nak tanya. Ada ke? Saya kira sampai lima. Kalau tak ada soalan, kita akhiri kuliah malam ini. Lima. Empat. Tiga. Dua. Satu. Tek. Alhamdulillah. Adik-adik, uh, sebelum kita akhiri, um, kalau ada rezeki, saya harap masa depan, mungkin beberapa bulan yang akan datang, kalau tapi terlalu muda saya tak kalau boleh yang usia 16 tahun ke atas punya saya boleh buat latihan khas untuk melatih kamu tentang perbandingan agama macam mana nak menyampaikan macam mana nak hujah macam mana nak jawab soalan khusus khas untuk kamu semua rasa rasa minat tak tak ramai orang minat so tak perlu buatlah baru tiga orang jawab je minat ke tak minat minat Oh, baru dengar Sound trouble tadi. Okey insyaallah nanti saya akan bincang dengan penganjur. Kalau ada rezeki insyaallah kita akan uh, rancang untuk buat khusus khas untuk kamu semua. Mungkin sekolah pondok yang pertama kamu dapat belajar perbandingan agama secara intensif. Supaya kamu semua ni nanti jadi ustaz keluar nanti kamu bukan saja mahir Quran dan sunnah, malahan kamu mahir dalam bidang perbandingan agama, kamu juga boleh turun padang menyampaikan dakwah. Okey. So itu saja perkongsian malam ini mohon maaf kalau terkasar bahasa sebab saya ni orang Melaka. Orang Melaka ni dia punya bahasa kasar sikit betul. Tapi insyaallah hati dia baik. Thank you so much. Jumpa lagi. Assalamualaikum.